pakai lampin? Betul, betul, betul. Nah, ya, siapa pakai? Ya, ya. Untuk isteri. Isteri, isteri dia tak apa? Ah. Oh, boleh masuk sini? Ada kaki dua-dua tak boleh jalan. Boleh jalan. Jadi nanti Haji pergi kerja siapa jaga? Siapa? Ha? Belajar. Nanti dia pergi kerja? Maklumat ni insyaAllah kita tak apa lagi, kita cuba bantulah. Nanti datang lagi eh, kita balik ke bincang. Nanti kita cuba bantu apa yang kita mampulah. Mudah-mudahan apa yang kita sikit ni dapat bantulah sikit. Ya, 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 alhamdulillah syukur kita dapat zikir, syukur lah, semayang ya. Semayang duduk lah, semayang duduk. Tak ada. Ada apa? Tak gigi? Oh, makan habis makan bubur ke bubur? Tak ada, makan nasi boleh. Biasa, nasi boleh lah.